Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita kembali dalam kelas intensif solat bersama Al-Fadil Ustaz Ibnu Abdul Bari. Alhamdulillah, hari ini merupakan pertemuan keempat kita include dengan trial kemarin, dan insyaAllah hari ini merupakan kelas terakhir untuk bulan ini sebab nanti kita akan bertemu di Februari pula. Tanpa melengahkan masa, saya akan mempersilakan Al-Fadil Ustaz Ibnu Abdul Bari untuk memulakan kelas. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Sebelum saya mulakan kelas ini, saya mohon kepada admin untuk fokuskan videonya kepada saya. Highlight. Oke. Salat. Allah Subhanahu wa taala perintahkan di dalam Al-Qur'an dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu sebutkan di dalam hadis-hadisnya. Dan jika kita tengok perintah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an untuk kita salat, Allah Subhanahu wa taala selalu gunakan perkataan dirikanlah salat, wa aqimus shalah, dan dirikanlah salat. Aqimus shalah. Di mana perkataan aqimu ia boleh bermaksud dirikanlah. Aqimus shalah, dirikanlah salat. Aqimu, tegakkanlah, luruskanlah. Maka ketika kita berbicara tentang salat, bukan sahaja salat, tapi salat yang kita tunaikan mesti salat yang tegak, mesti salat yang ditegakkan. Bukan salat yang tak sempurna, tapi salat yang sempurna. Bukan salat yang tak cantik, tapi salat yang cantik. Jika kita membina rumah, maka kita akan selesa duduk di rumah jika keadaan rumahnya seperti ini, tak tegak, takut kita. Kita tidur pun tak selesa, kita nak makan di dalamnya pun rasa takut. Itu keadaan solat kita jika solat kita tidak didirikan, tidak ditegakkan. Solat kita lurus. Takut kita. Apa rasa takut jika solat kita tidak lurus? Yang kita takuti adalah amilatun nasibah. Kita penat melakukan amalan tetapi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling kita takuti. Maka setiap hari, setiap masa, di antara perkara yang mesti kita lakukan adalah kita terus belajar untuk menyempurnakan, mempercantik, dan menegakkan salat kita. Untuk kita menegakkan salat kita, kita mesti perhatikan apa yang menjadi rukun salat.
Apa yang menjadi rukun-rukun salat? Dalam Islam ada rukun Islam. Dalam keimanan ada rukun iman. Jika kita tengok kepada binaan ini, maka yang menjadi rukun adalah 4 tiang yang ada di dalam binaan tersebut. Ini yang dinamakan sebagai rukun. Jika tidak ada rukun tersebut, binaan tersebut tidak akan kokoh, tidak akan kuat berdiri. Demikian juga salat. Ada banyak rukun-rukun salat. Sebagian ulama meringkaskannya menjadi 13 rukun salat. Ada yang memberikan perincian dengan lebih banyak, sehingga 18 rukun salat. Dalam nota yang ada pada kita fokuskan kepada 13, karena yang memberikan perincian pun pada poin-poin yang 13 itu mereka berikan perincian. Bukan ada rukun tambahan, tapi ada perincian pada rukun-rukun tertentu yang kita jumpai di dalam 13 rukun salat yang ada di dalam nota yang ada pada kita. 13 rukun salat ini perkara yang menjadi tiang-tiang untuk binaan salat. Yang apabila tiang tersebut rusak, bayangkan keadaan satu tiang di rumah kita rusak, adakah kita berani tetap berada di dalamnya? Rusak. 13 rukun salat tersebut sebenarnya itu kita selalu lakukan di dalam keseharian kita. Tetapi ada 2 perkara yang dalam rukun-rukun salat menyebabkan kita perlu sentiasa belajar. Yang pertama adalah terkadang keadaan diri kita berubah. Dulu kita mampu berdiri karena satu sakit, penyakit, kita tak mampu lagi berdiri. Dulu kita boleh ruku dengan betul, dengan cantik. Sekarang ada sakit tertentu, kita dah tak mampu lagi untuk ruku dengan betul, dengan cantik. Ini menyebabkan kita mesti terus belajar bagaimana keadaan ruku yang betul, sujud yang betul, berdiri yang betul, karena keadaan diri kita sendiri dah bertukar, dah berubah. Dan yang kedua, boleh jadi semua perkara tersebut kita buat dengan betul, tapi kita tidak tahu apa hikmahnya. Tapi kita tidak tahu kenapa kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud. Kenapa Allah Subhanahu wa taala suruh kita untuk ruku? Kenapa kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tegak berdiri? Itu pun menjadi penyebab kita mesti sentiasa belajar untuk sholat. 2 perkara kenapa kita sentiasa mesti belajar untuk sholat. Yang pertama tadi, karena keadaan diri kita sentiasa bertukar, berubah dari satu keadaan kepada keadaan yang lain. Yang menyebabkan apa yang kita pelajari dulu, mesti kita perbaharui lagi sesuai dengan keadaan diri kita. Dan yang kedua adalah banyak keadaan-keadaan dalam sholat yang kita boleh lakukan dengan betul, dengan sempurna, tetapi kita tidak mengetahui apa pengajaran, apa hikmah dari sebaliknya. Itu yang akan kita pelajari di dalam rukun-rukun ini. Selain dari rukun-rukun ini, pada setiap rukun kita akan pelajari tentang apa sunnah-sunnahnya, apa panduan dan tuntunan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita mempercantik dan menyempurnakan sholat kita. Kita akan segera mulakan dengan 3 rukun yang pertama di dalam sholat. 3 rukun yang pertama di dalam sholat. Boleh kita perhatikan 3 rukun pertama di dalam sholat. Berdiri tegak, tegak berdiri. Sini ada niat, sini ada takbiratul ihram. Takbiratul ihram. 3 rukun ini adalah 3 rukun yang berkaitan satu dengan yang lainnya.
tegak berdiri, niat, takbiratul ihram. Jika kita membaca pada sebagian buku, terkadang susunannya berbeza. Sebagian meletakkan niat sebagai rukun yang pertama, diikuti dengan berdiri dan takbiratul ihram. Sebagian lagi susunannya lain, niat, takbiratul ihram, berdiri. Sebagian lagi susunannya lain, berdiri, niat, takbiratul ihram. Mana-mana buku yang kita baca sebenarnya, tiga rukun ini berkaitan, maka sebahagian mendahulukan niat, kemudian diikuti dengan berdiri, diikuti dengan takbiratul ihram, atau niat, diikuti dengan takbiratul ihram, dan diikuti dengan berdiri dalam susunan di buku. Sebenarnya dalam pelaksanaannya, dia adalah tiga rukun yang berkaitan. Kita akan bahas sedikit demi sedikit, dan apa yang ada dalam nota kita, yang kita letakkan terlebih dahulu adalah tegak berdiri. Tegak berdiri. Yang kemudian diikuti dengan niat, dan diikuti dengan takbiratul ihram. Ini kita jadikan sebagai rukun yang pertama. Ini kita jadikan sebagai rukun yang kedua. Ini kita jadikan sebagai rukun yang ketiga. Karena logiknya, kita akan tegak berdiri terlebih dahulu, kemudian niat di dalam hati yang diikuti dengan takbiratul ihram. Bukan kita niat dulu, baru kemudian kita bangkit berdiri dan takbiratul ihram. Logiknya, selalunya yang kita lakukan, kita sudah sempurna tegak berdiri. Niat di dalam hati, dan kemudian mengucapkan Allahu Akbar. Takbiratul ihram. Tiga rukun yang berkaitan satu dengan yang lainnya. Kita akan mulakan dengan tegak berdiri. Yang dalam pembahasan ini, kita akan mulakan dengan hukum hakam, yang kemudian kita nanti akan bahas berkaitan dengan apa hikmah di sebalik perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kita tegak berdiri di dalam salat. Berdiri tegak. Tegak berdiri. Keadaan manusia berkaitan dengan perkara ini adalah, adakah kita mampu untuk berdiri? Mampu atau tidak? Tengok pada keadaan kita. Boleh berdiri ataupun tidak. Boleh berdiri, mampu berdiri ataupun tidak. Yang dikatakan tidak mampu berdiri adalah orang yang memang sudah langsung tak boleh berdiri. Atau ketika dia berdiri terus rasa pening, terus nak jatuh. Itu disifatkan sebagai orang yang tidak mampu berdiri. Tapi ada juga orang yang mampu berdiri tapi tak lama, sekejap saja. Lepas itu dia perlu duduk. Ini pun nanti akan kita pelajari. Jika kita mampu berdiri, ini kedua tentu keadaannya tidak mampu berdiri. Dan keadaan yang ketiga tadi, mampu berdiri sekejap. Dia mampu berdiri, tapi lepas 1 menit, 2 menit, dia mulai rasa pening, ataupun tubuh badannya dah bergetar, dia perlu duduk. Orang yang mampu berdiri, wajib berdiri dalam salat fardu. Orang yang mampu berdiri wajib berdiri dalam salat fardu.
dia bangkit di pagi hari untuk sholat subuh, mampu berdiri, wajib berdiri dalam sholat subuh. Masuk waktu zuhur, mampu berdiri, wajib berdiri untuk sholat zuhur, asar, maghrib, isya. 5 sholat ini dia wajib berdiri. Kenapa? Mampu berdiri. Tapi orang yang mampu berdiri, dia boleh sholat dalam keadaan duduk, tapi nilai pahalanya adalah setengah dibandingkan dengan orang yang sholat berdiri. Masih berbicara tentang orang yang mampu berdiri. Boleh duduk. Jika dia ingin sholat malam, sholat duha misalnya, sholat qabliyah, sholat ba'diyah, boleh duduk. Tapi kan mampu berdiri, iya, mampu berdiri tapi dibolehkan untuk sholat sunat dalam keadaan duduk. Tapi tentunya kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, pahala yang dia dapatkan adalah separuh, hanya setengah dari pahala orang yang sholat jika dia berdiri. Tentunya rugi kita. Kita mampu berdiri tapi sholat sunat dalam keadaan yang duduk. Bahkan Aisyah radhiyallahu anha di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Malik, ada juga dalam kitab Bukhari dan Muslim, Aisyah menceritakan kepada kita bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tak pernah sholat dalam keadaan duduk sehingga dia tua, sehingga dia dah tak mampu lagi. Dan ini maksudnya dalam sholat malam. Saya tak pernah melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat malam dalam keadaan duduk, sehingga hari tua Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti yang diceritakan oleh Aisyah memulakan sholat dalam keadaan duduk, sholat malam. Kemudian ketika menjelang ruku, boleh diagak-agak oleh Aisyah dalam 30 ayat. Selepas itu ketika menjelang ruku, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan bangkit berdiri dan sambung membaca 30 ayat. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ruku. Ini disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan kepada kita bahwa orang yang sholat dalam keadaan duduk, maka dia mendapatkan separuh, setengah pahala dibandingkan dengan orang yang sholat dalam keadaan berdiri. Jika kita mampu berdiri, wajib berdiri untuk sholat fardu dan boleh duduk dalam sholat sunnah. Sekarang keadaan ini kita memang tak mampu berdiri, tidak mampu berdiri. Tidak mampu berdiri. Orang yang tidak mampu berdiri maka terus memulakan semua sholat dalam keadaan duduk. Melakukan sholat dalam keadaan duduk. Kemudian datang soalan, bagaimana cara duduk? Bagaimana cara kita melakukan sholat dalam keadaan duduk? Sholat bagi orang yang tidak mampu berdiri, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sholli qa'idan, sholatlah dalam keadaan duduk. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak hadkan kepada kita bagaimana cara duduk yang betul, karena lain orang, lain keadaan. Ada yang dia ketika duduk, dia mesti duduk di tanah, kaki dia mesti diluruskan ke depan. Itu keadaan dia. Ada yang memang kaki dia tak boleh dilipat, dia kena duduk bersila.
Ada yang memang dia tidak boleh duduk bersila, dia kena duduk di atas kursi. Ada yang memang tak boleh duduk di atas kursi, dia kena bersandar duduk di atas katil dia. Keadaan orang berbeza. Maka tidak ada standar bagaimana sholat dalam keadaan duduk yang betul. Masing-masing orang tahu keadaan dirinya. Tapi jika kita berbicara, jika dia mampu duduk, ikut kepada gaya duduk sholat, cara duduk dalam sholat, maka itu yang paling cantik. Duduk dalam sholat seperti duduk antara dua sujud misalnya. Dia mampu untuk duduk seperti orang yang duduk antara dua sujud. Maka itu yang paling cantik. Jika dia tidak mampu, dia boleh duduk bersila, itu yang dia lakukan. Jika tidak mampu, dia hanya boleh duduk dalam keadaan bersandar dan kaki dia diluruskan ke depan, itu yang dia mampu, maka lakukan apa yang mampu. Sekali lagi, ketika seseorang tak mampu berdiri dan sholat dalam keadaan duduk, tidak ada standar bagaimana duduk yang betul. Duduk ikut kepada keadaan yang seseorang mampu untuk melakukannya. Jika dia tidak mampu untuk sholat dalam keadaan duduk, maka berbaring. Jika tidak mampu, maka berbaring. Jika tidak mampu duduk, maka berbaring. Dan Rasulullah SAW ajarkan dua cara duduk, dua cara sholat dalam keadaan berbaring. Yang pertama, yang paling cantik adalah mengiring ke kanan, di mana bagian tubuh badan kanan kita berada di bawah dan seluruh tubuh badan kita dihadapkan ke arah kiblat. Ini kita dah ketahui, kita tidur mengiring ke kanan dan seluruh tubuh badan kita dihadapkan ke arah kiblat. Tentunya jika ada orang yang boleh menggerakkan tubuh badan kita ataupun menggerakkan katil kita ke arah kiblat agar kita boleh sholat sempurna menghadap ke arah kiblat. Jika kita tidak boleh sholat dalam keadaan mengiring ke tepi, maka kita sholat dalam keadaan berbaring ke belakang, di mana kaki kita dihadapkan ke arah kiblat. Kaki kita diharapkan ke arah kiblat. Ya, dari ke belakang, hanya ini kaki dia. Ini kepala dia, ini badan dia. Ini adalah arah kiblat. Boleh nggak dia letakkan bantal dia? Jika salat dalam keadaan yang diungkapkan oleh Rasulullah SAW, sholli naiman, salat dalam keadaan berbaring ke belakang. Tapi yang lebih cantik lagi jika dia mampu, tadi yang pertama kita sebutkan, salat dalam keadaan mengiring. Di mana seluruh tubuh dia, bagian kepala dia, seluruh tubuh badan dia menghadap ke arah kiblat. Ini yang paling cantik. Mana-mana yang mampu untuk kita lakukan, itu yang kita lakukan. Jika mampu seperti ini, buatlah yang seperti ini. Jika tidak mampu, maka lakukan seperti itu. Tapi kita akan tahu, nanti orang yang sakit, yang berbaring, keadaan dia berbeza, keadaan dia lain. Kadang ada yang kaki dia mesti diikat ke atas. Keadaan orang berbeza. Maka apa yang mampu untuk dilakukan, selagi akal kita masih ada, sholat wajib untuk ditunaikan. Mampu berdiri sekejap. Sebagian keadaan dia mampu berdiri, kemudian lepas beberapa menit dia akan rasa pening, maka dia duduk. Orang yang seperti ini pun sama. Dalam sholat fardu, dia wajib mulakan sholat dalam keadaan berdiri. Dan duduk ketika dia rasa dah tak kuat lagi untuk berdiri.
mampu berdiri sekejap, wajib memulakan salat fardu dalam keadaan berdiri. Dan segera duduk jika rasa dah tak kuat lagi berdiri. Ya. Bagaimana dia tahu dia tak kuat lagi berdiri? Jangan tunggu jatuh. Tak perlu tunggu jatuh. Rasa kepala dah pening, tubuh mungkin dah bergetar, segera duduk. Jangan tunggu jatuh. Nanti jika jatuh, keadaan penyakitnya boleh jadi bertambah mungkin, maka wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Kita tak boleh membawa diri kita kepada kebinasaan. Meskipun yang kita lakukan itu adalah dalam sholat. Adakah sholatnya akan disifatkan sah? Sebagian berdiri, sebagian keadaan duduk. Bagaimana pula nanti dengan rokaat yang kedua? Sama. Jika dia rasa mampu untuk berdiri pada rokaat yang kedua, segera bangkit berdiri. Baru baca Al-Fatihah 2 ayat, dia dah rasa pening, segera duduk. Macam mana dengan rokaat yang ketiga? Sama. Jika dia rasa mampu berdiri, bangkit berdiri. Baru baca Bismillah, dah rasa pening, duduk. Tapi jika sejak bangkit dari sujud untuk masuk kepada rokaat yang kedua, atau ketiga, atau keempat, memang kepala dah rasa pening, terus sambung sholat dalam keadaan duduk sehingga salam. Bagaimana pula jika lepas sholat, rasa tubuh badan segar, fresh, boleh berdiri, boleh berjalan, boleh berlari lepas sholat. Perlukah ulang sholat tersebut? Sholat yang kita tunaikan dengan keadaan yang Allah Subhanahu wa taala izinkan kepada kita untuk melakukan sholat dalam keadaan seperti itu, maka sholat tersebut adalah sholat yang sempurna. Tak perlu kita ulang lagi. Meskipun lepas kita sholat sihat, meskipun lepas sholat kita rasa tubuh badan kita kuat, kenapa saya boleh berdiri nih? Boleh berdiri. Tak rasa pening pun, tak apa. Sholat tadi yang kita lakukan dalam keadaan duduk, kita tahu keadaan kita. Dan itu mungkin hadiah dari Allah Subhanahu wa taala karena kita salat mengikut kepada kemampuan kita, Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan. Boleh jadi keadaannya seperti itu. Ini berdiri tegak. Hukum hakamnya seperti yang kita perincikan di sini, dan ini yang tadi kita katakan, kita perlu sentiasa memperbaharui ilmu kita. Karena dulu kita mampu berdiri, sakit, tak mampu berdiri. Dulu kita mampu berdiri, kemudian sakit, rasa penat. Berdiri hanya kuat 5 menit. Baru baca Al-Fatihah, nak baca surah selepas Al-Fatihah, dah rasa pening, duduklah. Ini sedikit hukum hakam, perincian berkaitan dengan berdiri tegak dalam salat. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah, hafidhu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lillahi qanitin. Dan bangkitlah berdiri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam salat, dalam keadaan kita tunduk, dalam keadaan kita berserah, dalam keadaan kita penuh ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka berdiri di dalam salat adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita berdiri di dalam salat, apa yang mesti kita rasakan adalah kita tengah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan diri kita berada di satu tempat, satu keadaan. Kemudian ada orang yang kita hormati, orang yang kita sayang,
suruh kita untuk berdiri, maka kita sebagai bentuk kecintaan dan sayang kepada orang tersebut kita akan berdiri. Kita semua sayang kepada Allah. Kita semua takut kepada Allah. Kita semua cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala seru kita waqumu lillahi qanitin, bangkitlah berdiri kepada Allah. Bangkitlah berdiri untuk Allah dalam keadaan kita tunduk, dalam keadaan kita khusyuk, dalam keadaan kita berserah diri, dalam keadaan kita taat kepada perintahnya. Maka hikmah yang pertama kita berdiri dalam salat adalah sebagai bentuk kenapa kita berdiri dalam salat? Yang pertama adalah sebagai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan kecintaan kepadanya. Jika kita tak taat, tak payah berdirilah. Jika kita tak cinta, tak perlu berdiri. Tapi kita taat kepada Allah. Tapi kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika mampu berdiri, selagi mampu berdiri, maka kita akan berdiri. Bagaimana pula dengan sholat sunat? Berdirilah. Sholatlah sunat dalam keadaan berdiri. Meskipun Rasulullah SAW sebutkan kepada kita, bolehkan kita untuk sholat sunat dalam keadaan duduk. Tak apa, sholat sunat dalam keadaan berdiri jika kita mampu, itu yang paling sempurna. Melainkan kita memang malam itu ingin khatamkan satu Quran, mungkin kita perlu duduk untuk sholat. Boleh. Tapi jika setakat yang kita baca, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad, dan kita mampu untuk berdiri, tunaikanlah sholat dalam keadaan berdiri. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman seperti dalam nota yang ada pada kita di muka surat 23 surah Az-Zumar ayat 68. Kita bayangkan keadaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nufikha fis sur fa sa'iqa ma fis samawati wa ma fil ard illa ma syaa Allah." Dan sangkakala ditiupkan, maka semua yang ada di langit, semua makhluk yang ada di langit, dan semua makhluk yang ada di bumi akan binasa, akan mati. Manusia pada hari kehancuran tersebut, ketika malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meniupkan sangkakala, maka semua kehidupan yang ada di bumi, kehidupan yang ada di langit akan binasa. Illa masya Allah, melainkan sesiapa yang dikehendaki oleh Allah. Ada malaikat-malaikat yang Allah kehendaki agar mereka tidak mati. Tsumma nufikha fihi ukhra, kemudian ditiupkan sekali lagi. Fa idzahum qiyamu yanzurun, maka pada masa itu semua manusia akan bangkit berdiri. Bayangkan kita berdiri di hari kebangkitan. Tidak ada pilihan. Semua manusia yang dulunya beriman akan bangkit berdiri pada hari itu. Manusia yang tidak beriman pun akan bangkit berdiri pada hari kiamat. Semua manusia bangkit berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk dihisab, untuk dihimpunkan di padang mahsyar. Mereka semua berdiri dengan rasa terpaksa. Maka ketika kita salat, disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala berdiri, kita kena rasakan bahwa kita nanti akan diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdiri pada hari itu. Pada hari itu tiada pilihan. Tapi di sini kita berdiri sebagai ketaatan dan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkanlah hari di mana manusia dibangkitkan,
semua manusia berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan rasa takut. Tapi berdiri di hadapan Allah yang kita mesti rasa takut, tak perlu tunggu hari kiamat, tak perlu tunggu hari kehancuran. Berdirilah dalam salat. Jika kita berdiri dalam salat, kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan hari kebangkitan. Bayangkan hari kebangkitan, di mana semua manusia bangkit berdiri. Di hadapan Allah. Maka yakinlah, ketika kita salat, kita tengah bangkit berdiri di hadapan Allah yang kita tidak perlu menunggu hari kebangkitan untuk kita ikut kepada perintah Allah Subhanahu wa taala berdiri. Fa idzahum qiyamu yanzurun. Mereka semua berdiri dan menunggu masa untuk mereka dihisab. Kita tak perlu menunggu masa untuk kita dihisab agar kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Salat adalah masa untuk kita tegak berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagai kecintaan kita kepada Allah dan ketaatan kita kepada perintahnya. Dalam salat kita tegak berdiri di hadapan Allah. Kenapa kita berdiri? Ini perkara yang mesti kita pahami berkaitan dengan tegak berdiri. Kita akan masuk kepada rukun selanjutnya. Seperti biasa dalam kelas kita, jika ada sesiapa yang ada kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, boleh segera ditanyakan. Boleh unmute mikrofonnya dan tanyakan sekarang. Jika soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika soalannya tidak berkaitan dengan apa yang kita bahas, boleh kita sampaikan nanti di akhir pertemuan ataupun boleh ditulis, nanti admin akan bacakan soalan itu insya Allah. Salam Ustaz. Oke, boleh? Saya mohon bertanya berkenaan dengan kemampuan kita berdiri ni kan. Kadang-kadang maklumlah kita ni dah berusia, kita ada masalah penyakit waterworks problem. Okay. Iaitu apa ni, penyakit kencing tidak lawas. Okay. Kadang-kadang kita berdiri, kita tak boleh kontrol air kencing tu. Jadi dia kalau duduk dia ni, jadi dia selalunya kita tak perasan yang kencing tu apa ni keluar kan. Okay. Adakah itu membatalkan sembahyang solat kita, Ustaz? Okay. Okay, saya faham soalannya dan saya akan cuba untuk menjawabnya. Okay. Keadaan seperti ini dalam buku dinamakan sebagai salisul baul. Keadaan yang kita dah tak boleh kontrol lagi hadas untuk keluar dari tubuh badan kita. Untuk keadaan seperti ini, apa yang perlu kita lakukan adalah sebelum sholat, perhatikan, sebelum sholat kita bersuci jika pada tubuh badan kita ada najis. Kemudian kita letakkan sesuatu jika kita rasa benda tersebut akan menitis. Masa kita sholat, kita letakkan sesuatu untuk menghalang air menitis. Kemudian yang ketiga, kita memakai pakaian yang suci, lepas itu berwudu dan mulakan sholat. Apapun yang terjadi di situ, ketika kita sholat, dianya tidak membatalkan sholat kita. Tetapi keadaan seperti ini, untuk setiap sholat fardu, mesti ulang lagi keadaan tadi.
maknanya jika ada najis bersuci terlebih dahulu, kemudian letak kain letak sesuatu untuk menghalang agar dia tidak menitis masa kita tengah sholat, pakai pakaian yang bersih, kemudian berwudu dan sholat. Untuk sholat fardu kita mesti berwudu untuk setiap sholat. Tapi untuk sholat sunat, kita boleh sholat sunat selepas sholat fardu ataupun sebelum sholat fardu sebanyak apapun sholat sunat tersebut. Rasulullah SAW hanya perintahkan kita untuk memulakan sholat fardu dengan bersuci seperti keadaan tersebut. Berdiri tetap menjadi rukun dalam sholat. Meskipun keadaannya seperti itu, kita mampu berdiri, maka kita tetap wajib untuk berdiri. Jika terkeluar masa kita tengah sholat, benda itu di luar kuasa kita, maka ianya tidak membatalkan sholat, tidak membatalkan wudhu untuk sholat itu. Selepas sholat kita nak baca Al-Quran dan nak sholat sunat, boleh. Tapi jika masuk waktu sholat fardu yang selanjutnya, maka kita kena bersuci kembali. Okey, Tuan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Boleh saya tanya satu soalan Ustaz? Ya. Tentang menghadap kiblat ke waktu sakit. Ada kebanyakan, ada yang saya pernah mengalami di mana di hospital, dia ubah katil tu, dia kata kaki tak boleh menghadap kiblat. Dia pusing, kepala menghadap kiblat sebalikkan kaki. Boleh panjangkan sedikit huraian tadi yang Ustaz kata kaki yang menghadap kiblat. Betul. Ini adalah mungkin satu kefahaman yang tersebar dalam masyarakat kita. Jika kita tidur, kaki tidak boleh menghadap ke arah kiblat, sebab arah kiblat adalah arah yang mulia. Tapi kefahaman tersebut bukan sesuatu yang berasas kepada mana-mana hadis ataupun ayat-ayat Al-Quran. Justru ketika kita sholat, keadaan yang sempurna ketika kita sholat dalam keadaan berbaring ke belakang adalah kaki kita memang di arah kiblat. Berarti jika sholat saja, keadaan kita yang betul adalah kaki di arah kiblat, maka di luar sholat pun sebenarnya tidur seperti itu bukan benda yang salah. Itu artinya di antara kefahaman yang masa kecil pun kadang atuk nenek kita ajarkan tuh tidur tak boleh kaki hadap kiblat. Sebenarnya ini berasaskan kepada satu adab yang dulu pernah ada di antara para ulama yang mereka mengatakan, saya rasa tak sopan jika kaki saya menghadap ke rumah guru saya masa saya tidur. Artinya menghadapkan kaki masa tidur mereka anggap sebagai perkara yang tidak sopan, kemudian mulai tersebar pandangan-pandangan yang mengatakan tidur kaki menghadap ke arah kiblat lagi tak sopan. Tapi sekali lagi benda tersebut memang bukan ada larangannya di dalam Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW. Maka tak jadi salah jika kita sholat dan di luar sholat kaki kita arahkan ke arah kiblat. Yang tak boleh, yang dilarang oleh Rasulullah SAW adalah jika kita buang hajat, Rasulullah larang kita untuk menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat. Itu saja. Allah Taala a'la wa a'lam. Salam Okey. Ustaz. Okey, Puan. Sebelum kita mulakan solat, perlukah kita iqamah dulu? Sebelum kita solat, kita disunahkan untuk iqamah terlebih dahulu. Azan juga disunahkan untuk azan bagi kaum lelaki. Iqamah disunahkan bagi kaum perempuan apabila mereka solat seorang diri ataupun solat bersama kumpulan mereka sesama perempuan. Jika ada lelaki, maka yang melakukan azan dan iqamah hanya lelaki. Untuk solat-solat fardu semua disunahkan untuk iqamah, sama ada solat berjamaah ataupun solat seorang diri. Jika ada lelaki yang berada di tempat yang tak terdengar azan dari surau, tak terdengar azan dari masjid, maka dia pun disunahkan untuk azan di mana dia berada untuk melaksanakan solat. Perkara-perkara tersebut adalah perkara-perkara yang biasa kita pelajari di dalam hukum hakam sebelum solat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini pembahasan yang pertama. Rukun yang pertama adalah tegak berdiri.
Sekarang kita akan masuk kepada rukun yang kedua, niat. Kita akan masuk kepada rukun yang kedua, niat. Perhatikan, berkaitan dengan niat. Dalam niat, ada perkara mudah yang ramai orang buat susah. Dalam niat, saya ulang sekali lagi. Dalam niat, ada perkara yang mudah, tapi orang ramai buat susah. Dan dalam niat ada perkara yang berat, tapi orang ramai buat ringan. Ini niat. Dalam niat ada dua perkara. Ada perkara yang mudah, ada perkara yang berat. Perkara yang mudah dalam niat adalah perkara yang mudah dalam niat adalah kita sengaja untuk melakukan sesuatu. Ada pen di depan saya. Saya sengaja untuk melakukannya. Dalam hati saya ada niat untuk mengambil pen ini. Bukan tiba-tiba saya tengah berjalan, kenapa ada pen di tangan saya? Itu tak sengaja. Tapi ketika saya mengambil, saya sengaja untuk melakukannya. Dan ketika kita perincikan, sengaja untuk melakukan sesuatu, kita tahu, dan kita memang ingin untuk buat itu. Tahu dan sengaja untuk melakukannya. Maka dalam semua perbuatan yang kita lakukan dengan sengaja, ada niat. Kita makan, tidak akan tiba-tiba, kenapa makanan tersebut masuk ke mulut saya dan tertelan? Tidak. Kita tahu di hadapan kita ada makanan. Dan kita sengaja untuk mengambil makanan tersebut dan memasukkannya ke dalam mulut kita. Kita mengunyah dia dan menelannya dengan penuh pengetahuan kita dan kesengajaan kita. Itu dinamakan niat. Dan ini perkara yang paling mudah dalam niat. Yang ramai orang, banyak orang membuatnya menjadi susah. Kita nak sholat zuhur. Dah masuk waktu zuhur. Kita tahu sholat yang akan kita tunaikan. Kita tahu. Dan kita sengaja untuk melakukannya. Dah selesai niat. Tahu kita nak buat apa dan kita memang sengaja untuk buat itu. Itulah yang dinamakan niat. Dan itu yang paling mudah. Dan ini yang orang banyak buat susah. Dia mulai perincikan. Kau sholat, betul ke menghadap kiblat. Kena niat dengan betul awak sholat menghadap ke kiblat. Kena niat dengan betul awak nak sholat zuhur 4 rakaat. Kena niat dengan betul ni sholat zuhur tersebut adalah tunai ataupun qada, atau jadi imam ke jadi makmum. Perincian tersebut membuat orang takut untuk memulakan sholat. Membuat orang banyak yang jadi was-was. Allah, tak masuk lagi niat. Allah, sebab dia nak rangkum semua perkataan itu di dalam minda dia sebelum takbiratul ihram. Allah, sahaja saya nak sholat zuhur 4 rakaat tunai untuk hari ini menghadap kiblat sebagai seorang imam. Penat dia. Kenapa? Benda yang mudah, kita nak buat susah. Jika kita tahu apa solat yang akan kita tunaikan, dan kita pun, alhamdulillah, akal kita sempurna, tahu apa yang kita nak buat. Tahu solat zuhur itu apa? Tahu solat zuhur itu berapa rakaat? Tahu kita sholat sendiri ke kita jadi imam, kita tahu benda itu. Jika kita tahu dan kita sengaja untuk buat, dah sempurna niat. Dah sempurna niat.
Meskipun kita tidak perincikan, tidak susun ayat tersebut dalam hati. Sahaja saya akan melaksanakan sholat subuh ini sebagai imam 2 rakaat menghadap kiblat, ikhlas sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak susun ayat tersebut, kita tahu. Jika kita tak lagi tahu, macam kanak-kanak, mungkin boleh kita ajarkan. Kanak-kanak, awak tahu nak sholat apa? Tak tahu. Kita cakap dalam hati, sahaja saya nak sholat zuhur. Tahu berapa rakaat sholat zuhur? Tak tahu. Jika keadaan kita macam kanak-kanak seperti itu, cantik. Cantik. Jika kita ajarkan untuk perincikan seperti itu di dalam hati sebelum takbiratul ihram. Tapi jika kita dah tahu nak sholat apa, dan kita memang sengaja nak buat itu, sudah tak perlu ada disusun ayat apapun yang itu boleh mengganggu kekhusyuan kita dalam sholat. Kita tak kata salah buat benda itu. Jika benda tersebut membantu, seperti keadaan ramai kanak-kanak, maka boleh. Jika keadaan tersebut pun terus berkekalan pada diri seseorang sehingga tua, dia terus ragu, ragu lagi, tak tahu apa yang nak dia buat. Tengah berdiri. Sekarang ini zuhur ke asar. Zuhur ke asar. Dia tak tahu. Maka bolehlah dia gunakan pendekatan tadi. Tapi alhamdulillah, saya yakin kita tidak berada pada keadaan itu. Kita berada pada keadaan tahu apa yang kita nak buat. Dan kita memang sengaja untuk melakukannya. Itu yang dinamakan niat. Dan niat adalah sesuatu yang ada di dalam hati kita. Jika kita mengucapkannya sekali-sekala, tak jadi masalah. Mengucapkan niat bukan perkara yang salah. Sebab itu pun terkadang Rasulullah SAW lakukan. Rasulullah datang ke rumah, dia bertanya kepada istri dia, ada makanan ke tak? Istri dia jawab, hari ini tak ada makanan. Rasul mengatakan, tak apalah, biar saya berpuasa. Rasulullah menyampaikan apa yang dia niatkan, dia ucapkan apa yang dia niatkan, tak jadi masalah. Rasulullah SAW ketika dia ingin menyembelih kurban, Rasulullah SAW melafazkan apa yang dia niatkan. Boleh melafazkan niat adalah sesuatu perkara yang tak salah. Tapi jika dia menyusahkan, macam nak solat, kita kena menyusun ayat-ayat tertentu sebelum angkat takbir. Jadi keadaannya benda yang ringan kita buat susah. Benda yang mudah kita buat susah. Benda yang ringan kita jadikan berat. Itu berkaitan dengan niat. Pada bagian pertama, ini yang tadi kita katakan, benda yang ringan. Tapi banyak orang membuat benda ini menjadi berat. Ada satu perkara yang berat dalam niat, orang tak ambil kisah pun. Orang tak perhatikan. Justru ini yang paling penting dalam sholat. Perkara yang kedua dalam sholat, perkara yang berat dalam niat, yang perlu kita ambil berat, jangan kita ambil ringan. Dalam niat ada keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas. Kita melakukan ketaatan, kita melakukan ibadah kerana Allah. Mana yang ringan, mana yang berat? Ringan sangat. Maka Rasulullah SAW tak banyak sebutkan kepada para sahabat, wahai para sahabat, sebelum solat kena tahu kita solat apa, berapa rakaat yang kita tunaikan, menghadap kiblat ke tidak menghadap kiblat, menjadi imam ke menjadi makmum. Rasulullah SAW tak sebutkan itu. Tapi berkaitan dengan ikhlas, ayat Al-Quran ada. Hadis-hadis Nabi SAW berbicara tentang keikhlasan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala bukan 1-2. Penting, yang paling penting dalam niat adalah untuk siapa kita sholat. Kenapa kita sholat? Melakukan ibadah kerana Allah Subhanahu wa taala. Dalam keikhlasan
ada 3 tingkatan keikhlasan. Dalam keikhlasan, dalam ibadah, ada 3 tingkatan keikhlasan. Di mana tingkatan yang paling rendah, ada 1, 2, 3. Tingkatan yang paling rendah adalah kita melakukan ibadah karena takut kepada Allah. Takut kepada Allah, takut akan azab dan murka Allah. Ini adalah bentuk ikhlasan. Saya nak solat, takut dikubur nanti dapat siksa kubur, takut nanti di akhirat dapat azab Allah, takut Allah murka, takut Allah tak berkati hidup saya. Solatlah. Ini adalah bentuk keikhlasan. Sebab yang kita takuti adalah Allah. Yang kita takuti adalah azab Allah. Yang kita takuti adalah murka Allah. Ini bahagian dari keikhlasan. Tapi jika selama-lamanya solat kita lakukan hanya kerana takut, tak rasa semangat kita untuk solat. Kita mesti percantik niat kita. Ini niat yang betul. Ini niat yang betul. Tapi kurang cantik, kurang sempurna, kurang bersemangat kita solat jika kita selalu melaksanakannya hanya kerana takut kepada Allah. Maka kita boleh naik kepada tingkatan keikhlasan yang kedua. Melakukan ibadah kerana mengharapkan balasan kebaikan dari Allah. Melakukan ibadah kerana mengharap balasan kebaikan dari Allah. Cantik kita, cantik. Kenapa? Yang kita minta adalah Allah. Kenapa salat? Saya nak masuk syurga. Kenapa salat? Saya ingin dihimpunkan nanti bersama dengan Nabi. Kenapa salat? Agar mendapatkan ampunan dari Allah. Kenapa salat? Agar hidup diberkati Allah. Agar hidup diberikan kemudahan oleh Allah. Berarti kita mengharapkan sesuatu dari Allah Subhanahu wa taala. Ini membuat kita akan lebih semangat untuk salat dibandingkan bentuk yang bawah tadi. Dua-dua ikhlas, tapi ini lebih cantik. Tapi yang kedua ini meskipun cantik, nampak kita macam berniaga. Nampak macam berniaga. Kita melakukan sesuatu untuk mendapatkan sesuatu. Tapi kerana yang kita harapkan, kita mendapatkannya adalah dari Allah, maka ia adalah keikhlasan. Jika yang kita harapkan adalah, saya nak solat nih, ada bapak mertua di situ, untuk boleh saya dapat anak dia, itu memang tak ikhlas. Itu memang tak ikhlas, itu bukan kerana Allah, itu kerana manusia. Bos saya di pejabat nih, dia suka solat duha, saya nak solat duha aja. Dia solat duha ingin mendapatkan belas kasih bos dia di pejabat, itu tidak ikhlas kepada Allah. Tapi selagi yang kita harap adalah Allah, sama ada yang kita harap adalah keberkatan kehidupan di dunia ataupun balasan di akhirat, itu adalah ikhlas kepada Allah. Jika yang kita harapkan semata-mata di dunia, memang salah. Memang salah. Maka ramai orang yang menunaikan solat duha agar dimulahkan rizki. Cantik itu, cantik. Tapi jika semata-mata hanya dunia, dunia saja yang Allah kasih. Jika semata-mata dunia yang ingin dapatkan, maka dunia saja yang Allah beri. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Carilah dari apa yang Allah berikan kepadamu, yang pertama adalah perkara akhirat. Tapi jangan lupakan urusan dunia. Berarti melakukan ibadah kerana mengharap balasan kebaikan dari Allah, yang paling utama adalah balasan akhirat.
boleh sekali balasan dunia. Kita minta dari Allah Subhanahu wa taala, kita lakukan ibadah kerana kita mengharapkan itu dari Allah. Maka mulai kerana poin yang kedua ini, ramai orang yang melaksanakan solat sunat. Lepas solat sunat, dia minta berdoa kepada Allah untuk mendapatkan kebaikan. Cantik perkara itu. Dia melakukan ketaatan kepada Allah, kemudian meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan dunia. Dan yang paling utama, yang paling cantik dalam keikhlasan adalah melakukan ibadah semata-mata kerana Allah, atau kerana kecintaan kepada Allah, atau kerana mengharapkan keridhaan Allah. Itu keikhlasan yang paling tinggi. Semata-mata kerana Allah. Kenapa solat? Sebab Allah suruh. Tak. Sebab Allah suruh. Sebab ingin mendapatkan kecintaan Allah. Sebab ingin mendapatkan keridhaan Allah. Niat. Ada perkara yang ringan. Ringan sangat. Jangan ambil berat. Bukan jangan ambil berat, tak payah dipelajari, tak payah pening, tak payah dilakukan. Bukan itu. Mudah, kita buat mudah. Yang susah ini perlu kita perhatikan. Yang ini selagi kita masih ada akal, kita tahu apa yang kita buat. Lain halnya kita memang dah tahu. Tengah hari kita dah fikir, ini subuh ke isya. Tengah hari, luar terang, kita berfikir, ini subuh ke isya. Nah, itu memang perlulah kita ajarkan pada diri kita untuk sholli fardhu zuhri sahaja, saya solat zuhur 4 rakaat. Sebab kita dah tak tahu lagi keadaan. Tengah hari, semua nampak terang, kita fikir, ini solat subuh ke solat isya. Jika kita masih ada kesempurnaan akal fikiran, kita tahu apa yang kita nak buat. Kita tahu solat tersebut berapa rakaat. Kita tahu kita solat ini, kita solat semasa atau solat yang tadi tertidur. Kita tahu apa yang kita lakukan dan kita sengaja untuk melakukannya. Ini adalah keikhlasan. Ini adalah bahagian yang pertama dalam niat, dan ini bagian yang susah dalam niat. Kenapa ianya susah? Sebab syaitan memang tak henti-henti untuk bisikkan kita. Sebelum solat, semasa solat, selepas solat. Kadang kita tengah solat, kita mulakan dengan ikhlas. Kemudian masa tengah solat, datang orang, mulai bisikan syaitan. Kita telah ajarkan dulu jika ada bisikan syaitan untuk cantikkanlah solat. Ada orang tu yang tengok, maka segera kita ucapkan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita berlindung kepada Allah dari bisikan syaitan. Jangan layan bisikan syaitan tersebut. Lawan bisikan syaitan tersebut. Salatlah seperti biasa. Ini keikhlasan dalam niat. Selepas ini, kita akan membahas tentang hukum hakam yang berkaitan dengan niat itu sendiri. Dalam niat ada beberapa perkara yang mesti kita pahami. Dalam hukum hakam, hukum hakam niat. Yang pertama, dalam hati. Niat adalah amalan hati. Okey. Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Majmu' beliau menyampaikan, jika seseorang mengucapkan niat yang salah, jika seseorang mengucapkan, melafazkan niat yang salah, tapi hati dia betul, maka solatnya betul.
jika seseorang melafazkan niat yang salah. Sejak kecil dia diajarkan untuk melafazkan niat, maka dia baca, dia lafazkan niat tersebut. Tapi dia baca niat yang salah. Sepatutnya dia sholat zuhur, yang dia baca adalah niat untuk lafaz niat untuk sholat subuh. Sholli fardhu subhi raka'ataini adaan makmuman lillahi ta'ala. Tapi hati dia betul, hati dia tahu dia nak sholat zuhur, hati dia tahu dia nak sholat zuhur 4 rakaat, dia jadi makmum, dia tahu semua benda itu, maka yang diambil kira adalah apa yang ada di dalam hati. Yang diucapkan oleh lisan itu tidak diambil kira. Apa yang diucapkan oleh lisan tidak diambil kira. Yang diambil kira adalah hati. Jika mulut mengucapkan sebanyak apapun, dalam hati dia tak ada rasa apapun, tak ada keinginan apapun untuk melakukan sholat, maka tidak dikira sebagai orang yang berniat. Dikira sebagai orang yang mengigau. Niat adalah amalan hati. Yang kedua, ianya ada di dalam hati ketika kita sudah sempurna ready to sholat. Ketika kita sudah berdiri misalnya di atas tempat sholat. Ada di dalam hati. Ketika kita sudah bersedia untuk sholat. Artinya jika kita perincikan sempurna, bersuci, masuk waktu, tertutup aurat, dan menghadap kiblat, tegak berdiri menghadap kiblat. Ini yang hari itu kita perincikan sebagai syarat sah salat dalam pertemuan yang lepas. Benda tersebut dah sempurna kita lakukan, ada pada kita, barulah itu niat yang diambil kira. Niat yang sekarang ada pada kita untuk nanti sholat zuhur, sekarang pukul 9.14 pagi. Kita dah rasa, nanti saya nak sholat zuhur. Itu tak lagi dinamakan niat. Niat, pada masa kita dah sempurna bersuci. Dah masuk waktu. Sekarang belum lagi masuk waktu zuhur. Dah tertutup aurat. Dah tegak berdiri untuk sholat menghadap kiblat. Masa itulah kita berniat. Dan yang ketiga, segera diikuti dengan takbiratul ihram. Segera diikuti dengan takbiratul ihram. Segera diikuti dengan takbiratul ihram. Maknanya, lepas kita sempurna bersuci, masuk waktu sholat, tertutup aurat, tegak berdiri menghadap kiblat, niat dalam hati tadi, terus diikuti dengan takbiratul ihram. Bukan? Pas kejap nak baca mesej dulu. Oke. Misalnya, itu tak dikira segera. Jika lepas kita baca WhatsApp, kemudian Allahu Akbar, dan tak lagi ada niat untuk sholat tadi, maka sholat tadi memang tidak disifatkan sebagai sholat yang sah. Mesti kita tahu apa yang kita akan lakukan, sengaja untuk melakukannya, itu yang dinamakan niat, dan terus diikuti dengan takbiratul ihram. Dan di antara perkara penting dalam niat juga, kita boleh tulis di sini pada poin keempat,
niat mesti tegas. Niat mesti tegas. Artinya, jika seseorang berkeinginan untuk membatalkan sholatnya, jika terjadi sesuatu, maka dia disifatkan sebagai niat yang tak tegas. Contohnya, ketika dia ingin memulakan sholat, dalam hati dia berniat seperti ini, nanti jika ada orang ketuk pintu, saya akan batalkan sholat. Berarti dia tidak tegas dalam niat. Nanti jika saya rasa penat, saya nak batalkan sholat. Ingin membatalkan sholat, sejak permulaan sholat, itu sudah dikira membatalkan sholat. Keinginan kita untuk membatalkan sholat di tengah perjalanan, ataupun ketika kita memulakan sholat, itu sudah dikira sebagai merusak niat kita. Niat mesti tegas. Rasulullah SAW mengatakan, "Oh innama likulli imri'in ma nawa." Setiap orang mendapatkan apa yang dia niatkan. Jika dia niatkan untuk membatalkan sholat, maka dia batal sholatnya. Jika dia niat sholat, jika dia niat untuk sholat dengan sempurna, maka dia mendapatkan kebaikan sholat dengan sempurna. Poin yang kita tulis adalah mesti niat dengan tegas. Artinya, jangan niat untuk batalkan sholat. Jangan niat untuk batalkan sholat. Tapi, jika tanpa niat, terjadi di tengah sholat, terjadi satu keadaan darurat, kita batalkan sholat kita, memang tak jadi masalah. Seperti yang dalam pertemuan lepas, kita dengar, terhidu suara sesuatu macam terbakar, maka kita pun boleh batalkan sholat kita, jangan sampai rumah kita terbakar masa kita tengah sholat. Itu yang telah kita pelajari. Ini beberapa hukum hakam yang berkaitan dengan niat. Niat adalah amalan hati. Niat ada di dalam hati ketika kita sudah bersedia untuk sholat. Segera diikuti dengan takbiratul ihram. Mesti niat dengan tegas. Jangan niat untuk batalkan sholat. Ini perkara-perkara yang membantu kita untuk memahami tentang niat itu sendiri. Dan kita akan masuk kepada rukun yang ketiga, takbiratul ihram. Ada sesiapa yang ada kemusykilan berkaitan dengan niat, ada sesiapa yang ada soalan berkaitan dengan niat, boleh disampaikan kepada saya sekarang. Jika tidak, kita akan padam ini dan kita akan masuk kepada rukun yang ketiga, takbiratul ihram. Belum masuk pada takbiratul ihram, dalam niat. Terkadang kita tengah sholat. Taruhlah kita tengah sholat asar. Ketika kita tengah ruku, atau ketika kita dah masuk pada rakaat yang kedua, rakaat yang ketiga, datang bisikan syaitan. Dalam bisikan tersebut, kita dibawa kepada satu keraguan. Tadi saya niat sholat zuhur ke sholat asar ya. Tadi saya niat sholat zuhur ke sholat asar. Asar ke zuhur. Ini waktu asar. Kita mulai, itu bisikan syaitan. Jangan layan. Kita tengah sholat pada waktu asar, kita yakin itu sholat asar. Meskipun kita sudah dibisikkan keraguan. Tadi niat sholat apa? Betul kita tadi niat sholat? Atau yang lebih teruk lagi, kita tengah sholat dari pertengahan, sama ada masih rokat pertama ke rokat kedua ke dah nak salam ke dah salam, bisikannya lebih teruk lagi. Tadi niat kita sholat, betul kita sholat. Jika ada bisikan seperti itu dari syaitan, maka jangan layan bisikan tersebut ataupun layan dengan menjawabnya, ya saya tak niat. Tak perlu pun niat.
katakan perkataan itu kepada syaitan. Dia akan berhenti untuk mengganggu kita. Jika dia ganggu kita dengan mengatakan, awak tak niat lagi tuh. Ya, saya tak niat. Dan saya tak perlu niat untuk sholat. Jangan ucapkan dengan suara. Sebab jika kita ucapkan dengan suara, kita berbicara dalam sholat. Berbicara dalam sholat membatalkan sholat. Ucapkan. Sebab setan bisikan kepada hati kita, juga kita bisikan dengan hati kita kepada dia. Ini jika terjadi di dalam sholat kita, keraguan akan niat selepas kita takbiratul ihram dalam sholat ataupun selepas sholat. Itu memang yang lebih teruk lagi tuh lepas sholat. Bisikan dia katakan, betul ke tadi sholat niat untuk sholat zuhur? Asar ke? Tak payah layan bisikan syaitan. Kita akan masuk kepada rukun yang ketiga, takbiratul ihram. Jika kita tulis dalam bahasa Arab, ditulis seperti ini. Takbiratul al-ihram. Takbiratul ihram. Semua sepakat bahwa Rasulullah SAW memulakan salatnya dengan takbiratul ihram dan para sahabat mendengar bacaan takbiratul ihram Rasulullah SAW. Dan para sahabat pun ketika menceritakan Rasulullah SAW mengajarkan para sahabat untuk salat, Rasulullah perintahkan untuk mereka mengucapkan takbir. Takabbir. Takbiratul ihram terdiri dari dua perkataan. Yang pertama takbir, yang kedua adalah ihram. Perkataan takbirah ianya bermaksud mengucapkan Allahu Akbar satu kali. Satu kali mengucapkan Allahu Akbar. Itu perbedaan antara takbir dengan takbirah. Takbirah bermaksud satu kali mengucapkan Allahu Akbar. Sedangkan takbir berulang-ulang kali mengucapkan Allahu Akbar. Dalam hari raya kita ada takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini dinamakan takbir. Berulang-ulang kali kita mengucapkan Allahu Akbar. Tapi takbirah satu kali. Takbirah. Maka salah jika kita buat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu iqamah, itu takbir. Yang dalam salat adalah takbirah. Satu kali mantap kita mengucapkan Allahu Akbar. Kita akan pelajari maksud dari Allahu Akbar nanti. Kita akan masuk kepada lafaz yang kedua dalam takbiratul ihram, yaitu al-ihram. Al-ihram. Al-ihram bermaksud masuk dalam keadaan haram. Maksud dari ihram adalah kita masuk ke dalam keadaan haram. Kita yang pernah pergi haji, yang sudah pergi umrah, ataupun sudah mempelajari tentang hukum hakam haji dan hukum hakam umrah, kita mempelajari tentang keadaan yang dinamakan ihram. Ada sebagian yang tersilap dalam memahami ihram, dia pikir ihram itu kain ihram. Bukan. Maksud ihram adalah masuk ke dalam keadaan haram. Masuk dalam keadaan haram. Jika kita ihram untuk umrah misalnya, banyak benda-benda haram yang kita lakukan. Benda-benda yang kita diharamkan untuk melakukannya. Kita diharamkan untuk cukur rambut, kita diharamkan untuk memakai wangi-wangian. Haram. Sebab apa? Kita masuk dalam keadaan haram. Sebelum ihram, benda tersebut halal untuk kita lakukan. Tapi selepas kita masuk kepada keadaan ihram, semua jadi haram.
melakukan hubungan suami istri jadi haram sebab dah masuk dalam keadaan ihram, sudah masuk dalam keadaan haram. Dalam ihram untuk umrah, untuk haji, banyak perincian apa benda-benda yang haram untuk kita lakukan ketika kita sudah masuk dalam keadaan itu, sudah masuk dalam keadaan haram. Ini pun sama, ketika kita salat, kita masuk ke dalam keadaan yang kita haram. Haram untuk apa? Yang pertama, melakukan perbuatan yang tidak berkaitan dengan salat. Haram melakukan perbuatan yang tidak berkaitan dengan salat. Perbuatan yang diharamkan untuk dilakukan dalam salat. Sebelum salat kita boleh baca berita, kita boleh buat ini, kita boleh menulis, kita boleh berjalan, kita boleh melakukan banyak perkara. Tapi sudah takbiratul ihram, kita masuk kepada keadaan haram yang untuk melakukan perkara-perkara itu. Dan yang kedua, masuk dalam keadaan haram. Haram untuk apa? Mengucapkan perkataan yang tidak berkaitan dengan salat. Mungkin orang akan bahas isu ini pada perkara-perkara yang membatalkan salat. Sebenarnya isu dia berkaitan dengan takbiratul ihram. Engkau sudah masuk ke dalam keadaan ihram. Haram untuk membuat semua benda itu. Engkau sudah masuk dalam keadaan ihram. Jika ada kawan engkau mengucapkan salam, maka haram untuk engkau menjawab salam dia. Kenapa? Sebab kita sudah masuk ke dalam keadaan yang haram untuk membuat semua benda-benda itu. Dalam perkara ini, dalam perkara perbuatan, nanti banyak perkara-perkara yang ada pengecualiannya. Ada perkara-perkara yang mesti kita pahami. Dan ini nanti kita akan perincikan dalam pertemuan kita yang akan datang. Di sini pembahasan terakhir kita adalah berkaitan dengan takbiratul ihram. Dari segi hukum hakam, makna dia satu kali mengucapkan Allahu Akbar. Kemudian masuk dalam keadaan haram untuk melakukan perbuatan yang tidak berkaitan dengan salat dan masuk dalam keadaan haram untuk mengucapkan perkataan-perkataan yang tidak berkaitan dengan salat. Apakah perbuatan-perbuatan yang boleh dilakukan? Perbuatan tersebut bukan perbuatan solat, bukan ruku, bukan sujud, tapi ianya boleh kita lakukan dalam solat. Atau bahkan ada perbuatan-perbuatan yang bukan masuk dalam rukun solat, bukan masuk dalam amal perbuatan solat, tapi kita wajib untuk melakukannya. Untuk kita mendapatkan jawaban atas soalan itu, insyaAllah dalam pertemuan yang akan datang, kita akan perincikan hukum hakam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Saya persilahkan kepada yang ingin menyampaikan soalan untuk disampaikan sekarang. Jika tidak, nanti admin akan membacakan soalan yang Salam Ustaz. Saya ada Tuan Khair, boleh? Selalunya saya ingat niat ni, walaupun dia punya huruf tu NIET mudah dibaca, tapi susah difaham. Sebab niat ni has become a cliched word, Benda tu selalu disebut tapi tak faham. Kalau dari segi bahasa memberikan makna niat tu kehendak yang melakukan sesuatu yang disertai dengan perbuatan. Jadinya kalau kita ikut konteks bab semayang ni, kita kena synchronize apa yang dilafaz di mulut
dan apa yang dilintas di hati. Selalu ada yang mengatakan lintasan hati dan lafaz tu berlaku semasa takbiratul ihram. Betul Ustaz? Ya. Yang tu saya nak tanya. Satu lagi ada kitab mengatakan masa kita mengangkat membuat takbiratul ihram, kita mesti dikasatkan dan disengajakan, ditakrukkan, disasarkan, ditanyunkan. Makna itu Ustaz. Betul. Okay. Terima kasih Tuan atas soalannya. Dari apa yang disoalkan itu yang membuat tadi kita paham bahwa dalam niat ada perkara yang mudah kemudian dibuat susah oleh banyak orang. Dalam niat juga ada perkara yang berat tapi dibuat ringan oleh banyak orang. Niat tadi yang dikatakan mesti kita tulis tadi kan, mesti segera diikuti dengan takbiratul ihram. Niat mesti datang terlebih dahulu dan diikuti dengan takbiratul ihram. Ketika nanti kita membahas tentang takbiratul ihram, nanti kita akan perincikan apa yang disoalkan oleh Tuan itu. Sedikit jawaban terhadap perkara itu, kita anggap sebagai satu kesalahan, satu benda yang salah. Ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, hati kita berpikir tentang niat. Saya anggap ini sebagai satu kesalahan. Kesalahan yang pertama, kesalahan berkaitan dengan kefahaman terhadap apa-apa yang ada di dalam buku mazhab Syafi'i. Kemudian yang kedua, kesilapan tersebut ada pada kita jadi tidak ikut kepada apa yang Allah perintahkan dalam Al-Quran. Dalam kelas pertama kita sebutkan, kita tidak boleh sholat dalam keadaan mabuk. Kita mesti sholat dalam keadaan kita faham apa yang kita ucapkan. Masa kita mengucapkan Allahu Akbar, jika kita tidak faham Allahu Akbar, berarti kita sudah tidak sholat sesuai dengan panduan yang Allah perintahkan. Jika masa Allahu Akbar yang kita fikirkan adalah Allah sahaja saya sholat zuhur 4 rakaat kerana Allah Akbar. Allahu Akbar tidak bermaksud sahaja aku sholat. Allahu Akbar bermaksud Allah yang paling besar. Allah lebih besar. Jika kita fahami Allahu Akbar dengan maksud sahaja aku sholat zuhur 4 rakaat, berarti kita dah lari dari apa yang Allah perintahkan. Allah perintahkan agar kita sholat dan faham apa yang kita ucap. Masa mengucap Allahu Akbar, fahami makna Allahu Akbar. Maka niat adalah sebelum perbuatan yang diikuti dengan perbuatan. Masa kita dah mantap niat dalam hati, dalam keadaan berdiri tadi, segera ikuti dengan Allahu Akbar. Itu maksud niat adalah kesengajaan yang ada dalam hati yang diikuti dengan perbuatan. Diikuti maksudnya selepas sempurna niat, maka perbuatan kita yaitu Allahu Akbar segera kita lakukan, bukan dipisahkan dengan perbuatan yang lain. Contoh diperpisahkan dengan perbuatan lain, hati kita dah mantap nih. Hati kita dah mantap untuk sholat dan tahu apa yang kita akan tunaikan. Tiba-tiba terdengar suara handphone, ada orang, halo, sekejap, saya nak sholat dulu. Saya dah sekejap. Okey, nanti saya call balik. Allahu Akbar. Itu artinya antara niat tadi dia dipisahkan dengan panggilan telepon tadi. Berarti dia tidak dikira sebagai orang yang niat untuk sholat. Niat yang sholat, dia dah mantap, terus Allahu Akbar. Tidak dipisahkan dengan apapun. Dan itu yang menjadi tajuk pembahasan kita dalam pertemuan yang akan datang. InsyaAllah, Tuhan khair, kita akan berjumpa pada pertemuan yang akan datang untuk membahas itu, insyaAllah. Okay. Saya persilakan kepada admin jika ada soalan yang nak dibacakan. Dalam chat ada 2 soalan. Yang pertama adalah, salam Ustaz, istibrak perlukah dilaksanakan selepas istinja bagi khususnya kaum lelaki? Tolong beri penjelasan. Okey. Istibrak perlukah dilakukan selepas istinja bagi kaum lelaki? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas balik dalam perjalanan Isra dan Mi'raj,
Jibril ajarkan sesuatu kepada Rasulullah SAW, bukan sesuatu banyak yang diajarkan oleh Jibril kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antara yang Jibril ajarkan untuk menghilangkan keraguan berkaitan dengan kencing adalah untuk dia mengambil air dan percikan kepada bahagian private dia, bahagian seluar dia, mungkin kalau bahasa kita sekarang, agar dia basah, yang jika kita nampak sesuatu, kita tahu bahwa itu adalah air yang tadi kita percikan. Itu boleh kita namakan sebagai al-istibra'. Al-istibra' juga boleh kita pahami dengan maksud kita yakin air kencing kita dah kering. Artinya dalam dua keadaan tersebut boleh kita amalkan. Yang pertama tadi kita percikan air pada bahagian seluar dalam kita untuk kita menghilangkan keraguan. Maknanya masih kita nampak kenapa basah tuh? Itu tadi yang saya percikan. Tidak ada keraguan, jangan-jangan nih air kencing, jangan-jangan air kencing. Itu keraguan yang boleh membuat kita tak selesa dalam sholat. Maka kita cantik jika kita lakukan itu, khususnya jika kita selalu nampak, kenapa kain saya basah nih? Kenapa basah? Kita buat itu. Ambilkan air, sama ada lelaki ataupun perempuan. Contoh yang saya sebutkan tadi adalah Nabi, lelaki, tapi perempuan pun nak buat seperti itu adalah baik. Tapi basahkan semua, ambilkan percikan saja untuk kita yakin bahwa percikan air tersebut adalah air yang kita percikan dengan tangan, bukan tetesan air kencing. Oke, soalan yang kedua. Okey, soalan kedua. Salam Ustaz. Apakah hukum bagi keadaan orang yang mengerjakan solat dalam keadaan duduk di atas kerusi sepanjang solat dari mula sehingga selesai, padahal dirinya masih mampu berdiri, cuma tidak mampu duduk antara dua sujud ataupun tasyahud sahaja? Oke. Untuk solat sunat boleh. Untuk solat sunat boleh. Di solat duha dalam keadaan seperti itu boleh. Untuk solat qobliyah, ba'diyah boleh. Untuk solat malam boleh. Solat nafilah, solat sunat boleh. Dia solat tarawih macam itu boleh. Tapi kalau solat fardu, mampu berdiri, wajib berdiri. Tak ada pilihan. Tak ada pilihan dalam solat fardu. Jika mampu berdiri, wajib berdiri. Jika mampu berdiri pada sebahagian solatnya, yang mampu berdiri ketika dia sudah rasa pening, rasa bergetar nak jatuh, jangan tunggu jatuh, segera duduk. Rasa pening sedikit saja pun, Imam An-Nawawi dia katakan bagaimana kita nak tahu dia mampu berdiri ataupun tidak dalam keadaan seperti tadi. Jika rasa kepala dah pening, duduk. Jika dah bergetar dua badan, duduk. Jangan tunggu jatuh. Tapi mampu berdiri dalam solat fardu, rukunnya adalah berdiri. Jika tidak berdiri, solat tersebut disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Jika tidak berdiri, solat tersebut disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Oke, admin ada apa lagi soalan? Tiada, yang tu sahaja Ustaz. Oke. Tulas. Ada lagi lah. Sekejap ya Ustaz. Oke, nampak ada yang tengah menyampaikan soalan. Assalamualaikum Ustaz. Kalau tiba-tiba dalam solat kita bersama anak kecil, kita nak tergelak, perlukah kita ucapkan salam untuk batalkan solat tersebut? Kita rasa nak tergelak, nak tertawa, tergelak, rasa nak tertawa, nak tergelak, tidak membatalkan solat. Dan jika kita tahan tawa kita, dia tidak membatalkan solat. Jika kita tertawa, terbahak, itu yang membatalkan solat kita. Jika kita tahan, memang rasa nak gelak, memang rasa tak gelak, kita tahan, mungkin kita tutup mata, maka solat kita tidak batal. Tapi jika kita ingin membatalkan solat kita, perlukah kita mengucapkan salam? Jawabannya adalah jangan batalkan solat, jangan batalkan solat. Melainkan jika keadaan anak tersebut terjatuh ke, ada kalajengking ke yang nak patuk dia, ada ular ke yang nak gigit dia, itu kita batalkan solat, boleh. Jika kita tak batalkan solat pun nanti ada dalam pembahasan isu ini ada. Ya, artinya keinginan kita untuk tertawa
tidak membatalkan sholat. Ya, tapi itu sedikit menunjukkan kita kurang fokus di dalam sholat kita. Tapi sholat kita tidak disifatkan dengan batal. Sholat kita tidak batal jika kita rasa memang nak tertawa kuat, rasa nak tertawa. Tertawanya membatalkan, gelak tertawa membatalkan sholat, tapi rasa nampak sesuatu yang lucu kemudian rasa memang nak tergelak tapi kita tahan, sama ada kita tutup mulut ke, atau kan kita pejamkan mata, kita tunduk untuk kita menghindarkan diri dari tertawa, itu tidak membatalkan sholat kita. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Okey, soalan seterusnya. Saya berada keadaan tidak ada jumpa tong sampah. Jadi saya letak sebentar dalam poket. Saya terlupa untuk buang tisu yang ada najis ketika solat. Bagaimana keadaan solat itu? Okay. Kita jika tahu itu najis, mungkin yang pertama kita kena paham itu najis ataupun bukan. Kalau ia kahak kita, maka dia bukan najis. Jika dia adalah ludah kita, dia tak najis. Tapi jika dia memang najis, jadi kita sedar dia ada di dalam poket kita, boleh kita buang, boleh kita buang masa kita tengah sholat, dan perkara itu tidak membatalkan sholat. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Rasulullah SAW tengah menjadi imam. Rasulullah tengah menjadi imam sholat. Di pertengahan sholat, Rasulullah SAW membuka alas kaki dia dan diletakkan di tepi. Tengah sholat, Rasulullah buka alas kaki dia, diletakkan di tepi. Selesai sholat, Rasulullah SAW salam dan tengok ke belakang. Nampak para sahabat pun buka alas kaki dan letak tepi. Maka Rasulullah bertanya, kenapa? Kenapa buka alas kaki? Kenapa letak di tepi macam itu? Para sahabat mengatakan, kami masa sholat, nampak Rasulullah SAW buka alas kaki, letak tepi, kami pun buat. Kata Rasulullah SAW kemudian, jangan lakukan itu. Tadi Jibril datang kepadaku bahwa pada alas kakiku itu ada kotoran, ada najis. Berarti jika ada najis, kita rasa dalam sholat kita, pada salah satu apa yang kita pakai, maka kita boleh buka yang kita pakai tersebut dan tidak membatalkan sholat kita. Selagi apa yang kita pakai tersebut, jika kita buka, ianya tidak menampakkan aurat. Seperti bagi lelaki, dia pakai jaket misalnya, di dalam jaket tersebut dia ada pakaian yang menutupi aurat, maka dia buka jaket yang nampak ada najis, sholat dia tidak batal. Dia teringat di dalam tisu dia, ataupun ada dia dalam beg plastik kecil, di dalam poket dia ada najis, maka dia keluarkan, sholat dia tidak rusak. Justru wajib dia melakukan itu, wajib dia membuang sesuatu yang ada pada tubuh badan, pada pakaian dia yang ada najis, jika membuka perkara itu tidak mendedahkan aurat. Tapi jika dia pakai kain sarung, dia pakai baju, masa dia ruku nampak kain sarungnya penuh dengan najis. Jika buka kain sarung, maka di belakang kain sarung itu tak ada apapun, maka batal sholat dia. Jika dia pakai seluar panjang, dia pakai kain sarung, nampak ketika ruku, kain sarung tersebut ada najis, dia buka kain sarung tersebut, terus sholat. Tak batal sholat dia. Ya, maka yang berkaitan dengan tisu tadi, itu lebih mudah, dia bukan pakaian kita pun. Okay, soalan seterusnya. Ustaz, kalau kita dalam keadaan duduk antara dua sujud, kita rasa kain tak tertutup sebahagian tapak kaki. Lalu kita tarik kain sembahyang untuk tutup. Adakah batal solat? Jawapannya tidak batal solat, dan itu justru yang perlu kita lakukan, yang mesti kita lakukan. Jika kita tengah solat, masa tengah ruku ke masa tengah sujud, nampak ada sesuatu yang kita tak sedar, ia terbuka, maka segera kita tutupkan. Ya, terbuka aurat ketika sholat tidak terus membatalkan sholat. Yang membatalkan sholat adalah membiarkan aurat terbuka ketika sholat. Dalam keadaan kita tahu aurat nampak, apalah, susah. Kita nampak, segera kita tutup. Jika tadi lelaki memakai kain sarung,
kemudian mulai nak jatuh kain tersebut, segera kuatkan ikatannya. Itu tidak membatalkan sholat. Kenapa? Sebab perbuatan itu, perbuatan yang menyempurnakan sholat, itu mesti kita lakukan di dalam sholat kita. Dan itu pun bahagian dari perincian yang akan kita bahas dalam pertemuan yang akan datang, insyaAllah. Okey, soalan seterusnya. Ustaz, sekarang biasa nampak orang perempuan solat dengan pakaian biasa tanpa telekung. Tapi tangan terdedah. Sahkah solat? Okay. Jika ada aurat yang terdedah, maka solat itu disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Jika ada aurat yang nampak, maka solat tersebut disifatkan sebagai solat yang sah. Tapi ketika kita solat, kita tidak fokus dengan solat orang lain, kita fokus dengan solat diri kita. Jangan kita fokuskan kepada solat orang itu sah ke tak. Yang kita pelajari dalam kelas kita adalah solat saya ini cantik ke tak, sah ke tak. Biar jika kita nak tegur dia, kita tanya kepada dia apa sebab-musababnya. Boleh jadi tak ada kain, boleh jadi dia tak lagi faham, boleh jadi ada uzur ini, ada uzur itu yang boleh jadi menyebabkan nampak bagi kita tidak sah, hakikatnya dia sah. Itu yang mungkin ketika kita tengah mempelajari hukum hakam, jangan terlalu kita fokuskan dengan perbuatan yang dilakukan oleh orang lain. Kita fokuskan kepada bagaimana menyempurnakan amalan kita, bagaimana mempercantik amalan kita. Dia mungkin ada uzur, dia mungkin tak faham, dia mungkin memang tak sah. Maka jika kita ingin tegur pun, jangan terus katakan, awak solat tak sah nih, nampak tangan, aurat, semua benda nih awak. Jangan tanya, oh dari mana, siapa, nama, tanya. Mungkin dia baru belajar Islam 2 hari, kita dah nak katakan dia salah, dia itu. Allah Ta'ala a'la wa alam. Ustaz, Okay, I think what she meant is sampai ke pergelangan tangan ternampak. Ramai yang macam tu. Sebab pergelangan tangan tu dia tak, itu bukan aurat kan Ustaz? Muka dan sampai pergelangan tangan. So bila perempuan sekarang sembahyang, dia tak pakai telekung, jadi dia tak tutup pergelangan tangan dia. Pergelangan tangan terbuka. Kalau yang dimaksud validate the solat. Yang nampak ini memang solatnya tetap disifatkan sebagai solat yang sah. Ya. Dia pakai pakaian seperti yang biasa dia pakai untuk keluar rumah, pakaian perempuan muslimah yang sempurna, yang cantik, kemudian dipergi solat dalam keadaan seperti itu, tangan nampak. Kalau tangan nampak sampai baju macam saya nih, memang solat perempuan tadi disifatkan sebagai tidak sah secara asalnya. Tapi kalau tangan sehingga pergelangan ini nampak, artinya solatnya tetap sah. Oke, thank you Ustaz. Afwan. Okay, soalan seterusnya, Ustaz, bagaimana bila dalam solat kita sedar ada rambut yang keluar dari telekung? Okey, jika masa solat sedar ada sesuatu yang nampak, segera kita bersihkan, tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Jika lepas solat baru ternampak, solat tersebut dah sempurna kita lakukan. Tapi syaratnya sebelum solat kita memang kena perhatikan apa yang patut nampak, apa yang tak boleh nampak, kita kena perhatikan dulu. Itu yang kita bahas dalam pertemuan yang lepas, apa yang menjadi syarat-syarat sah solat. Soalan seterusnya, berkenaan tisu tadi, jika terdapat kesusahan ataupun halangan untuk buang tisu, boleh tak saya batalkan solat dan tunaikan solat semula? Okey. Jika terdapat kesusahan, terdapat kesusahan, berarti solat dalam keadaan pakaian dia ada najis, memang solat tersebut disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Maka sama ada dia membatalkan ataupun tidak membatalkan, solatnya terbatalkan dengan keadaan yang demikian. Ya, artinya contohnya dia memakai seluar pendek di dalam, kaum lelaki ataupun perempuan misalnya, seluar pendek yang ada poketnya, diletakkan tadi tisu yang ada najis di dalam poket seluar pendek di dalam, selepas itu dia memakai jubah ataupun telekung. Macam mana nak keluarkan tu tisu tadi? Dia kena dedahkan aurat, dia kena buka, maka dia berada di antara dua keadaan yang dua-duanya membatalkan solat. Keadaan yang pertama,
dia buka aurat dengan sengaja membatalkan sholat. Yang kedua, dia sholat dalam keadaan ada najis pun membatalkan sholat. Maka dalam dua keadaan tersebut sholat dia memang batal. Maka cantik jika dia ucapkan Assalamualaikum warahmatullah, kemudian dia bersihkan najis tadi dan ulang balik sholat tadi. Ulang balik sholat tadi. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Betul bahasanya tunaikan sholat semula. Terima kasih. InsyaAllah itu sahaja soalan untuk hari ini. Oke, terima kasih admin. Untuk saya akan tutup kelas hari ini untuk kita berjumpa dalam pertemuan yang akan datang. Terima kasih atas perhatian. Semoga apa yang kita pelajari memberikan manfaat untuk kita semua. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya persilahkan kepada admin untuk menutup majelis ini dan jika ada pengumuman boleh disampaikan. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, selesai sudah kelas kita untuk pertemuan kali ini. Terima kasih Ustaz dan begitu juga dengan tuan-puan kerana telah meluangkan masa dari awal sehingga habis kelas ini. InsyaAllah seperti biasa kita akan bertemu lagi pada minggu hadapan pada hari dan masa yang sama. Terima kasih. Assalamualaikum. Jazakallah. Jazakallah khair Ustaz. Jazakallah Ustaz. Jazakallah Ustaz. Terima kasih admin. Terima kasih Ustaz. Jazakallah Ustaz. Terima kasih. Sama puan.